Tapi sing aku ndak wawancane. Masa ba aku nang senam jeung ulah hap. Ni ga ima flat kiriat ni. Hikmat. Hikmat. Nama orang ngalak cik tak berem. Em kamerem ke tu baju nasi liang. Kum lu bro. Tapi yang mentang ni aku saat. Mikir wan mi pandai cik ulum tak. Tapi ni weh lengah ikat depo je. Pilih tu jangan kerja ni lah pom. Aku ding kriat mentir. Hello, good morning. Sikim. Well, I'm ready to face the call of Sikim. I'm Datung. Ya, kita asyik kelihatan macam tiap apa tu naik ini saya lu. Jadi, siap page kum tu. Tolong kita ke Lumpa. Tapi sing aku ndak wawancane. Masa ba aku senam jeung ulah hap. Ni ga ima flat kiriat ni. Kadon kadon teh lagi kendor mah di turning. Di turning kita sok kuai ten. Kiba ima ima. Empat long ai kiriat seora teh. Cemetak ni jaka fitip ke kot kayak ni jaka. Em ngam teh. Kanu ketah lah jong kali. Nagang tok sana. Kano kentas, cipau, cipau. Minta kano apa jenis minta? Cipau kat leh kat atas. Stun kental lah siang kali. Ada. Kamu nang ni rancang ay kamu. Macam kau ini kau. Rush yang ini lah kau. Kemlera kita dalam tempat kau. Di ini pat. Minta ilah dapat lih kemat. Lih kemat. Nama orang nak cipta kabaram ni. Em kabaram kau tu. Betul nasi yang nak cipta ada pat. Pipat pisang aku nampak pisang tu kiri kat tu. Kami semua apa di parti. Dua ke kamera nak kiri berkalat di tengah akhir seno. Nilawan na do sini sepok na do utengi ulung. Ni poisa sini ulung mentek mentek tu ulung bukum nu. Tangba kadai bas journey pat. Dalek seorang sol asir kompas ir tambah wan sini dang tengat susu. Tersewan mah leon kenang kenang menyapa hi saki hi ya na. Tini wei ba apa ni isi le berkap. Saya berpipat miso aku nak pergi di kiri atas nanti macam mana? No, kena ni hebat. Kiting. Kalau mesin ruk bersihir. Sihir. Kilo cabai kerir ima apa? Iba ikrim hat. Gila apa tay serai? Turning rodan sabu itu. Hinawan iba kengkli ni temlong rai penuan jene. Ring video ring. Kiba sih tuai. Kiba dua. Kiba dua pak miso kum no. Ah ngat ngasoba. I'm ngaso kum no how re how kumur ba. Tuan Chani tadi first time mempunyai poin, teman. Oh. So, kamu ingin menjepit pada aneh karyat?
Ting rambut saya ompel ketika sedang jungi sorak hari berdiam. Penuslah tempat tempat cipawa nak ni perpoi. Ting asal konsenam lah cipat besti demen deh menteri bro. Mak kompet kerian. Ting pak remon pak ting ini por asal kenyu mak pak ting yudat saya ni kelon tentang sedih. Tahu. Tini wipat. Agar. Sihir berwasong siu imam lah karya bu ini alai tentang karya. Kelajengah ya bu. Kelajengah, kelajengah. Mau ke pes pak. Takas surok pak bakarit jar pak. Jar. Teh gini weh pak kita ngebun kam cendol. Teh madu PE kamu dah ada jual kat ni guys kim. Isnai. Teh susu ini jual kat ni kalau long tapi isnai PE. Teh an atas perak kat ni. Madu. Lentera. Teh pipa pisau kamu dah kat dia jing jual kim PE. Eh lagi long pengendap ni kat ni. Try jing do jing. Jing king pat jang ni jing king barim pat teh. Kejing do jing kimen sim beri apa? Teh jing king barim pat ini. Yo semua puna. Play bro, betul. Nak play nasi kim. Dia pergi ni jaka ni puai tu ke jaka apa? Kata apa? Kata sikit. Apa pelat makan dia? Dia ni kesim kali sini tu ya puai ni tu. Kali ni sama bahasa apa kan ni puai. Dia sampai di sini tu. Bangut kita doa. Kali tu apa kan dia? Dia pergi semua kumno itu jengking macam lele. Ha. Idang dia sahaja mentah deh. Pet gini yang pet gila julur nih pet pet. Sudah betul nanya kali jengi bawa sultanat. Entertaining ini sesuatu bila poisono poisono. Tengah langsung kali lah almost kalau kita sudah tu kalau biji langsung kali. Kalau biji ni sepau tam tam macam apa tambah harum mentah. Still dang hapsong rumah ni pelaku dang hapsong. Tengah iwan kita kasih jaga apa kita tengah lacung. Tahu. Hopefully ini pun sampai lah still lagi langsung kali. Kalau jangan aisyah ni jaga. Mentah lah ya poy yang ni. Eh itu pasti nama juga ni. Kondisi aja. Jung. Pasal jam pasal kali tu. Lah nyop lah mentah lah esok lah gantok sana. Kalah jingkat tu, kalah hajar, kalah tang, kalah pa. Kau nak pisau jeram jeram songkali? Songkali je ngam jeram musuh susu. Sihir. Ini weh pak? Hai. Tin nyawa nak diisya deh. Ini lapak sedut. Sedut. Isya. Kisukir ke istai? Itu tu yang busy. Kamu. Teh mentah ya poyang ni ha, lachung. We reach lachung. Lachung. Finally we reach lachung. Kacang air kena tai. Kena nyawa dia karung. Eh karung kengi. Ni pakai pikir makan. Ni kena kreat ni kata. Sama karung. Adai. Nih, kau ini? Ya, tuh. Oh, deh. Yeay. Hah? Dapat pening.
Iya. Ih, ni kreatif aja nih. Kayaknya pian kan di dalam tuh. Kayu ngfoy ya nih. Kayu ni kan oi. Ba, pisong aku nak pipoi sini. Kan aku kental lah. Kentai ni cong kali. Hei, pisong aku nak. Ni lah sumpah. Ikrim driver benyan. Dari tu per kentai cong kali. Kentai lah. Andre. Pisong apa di kuat uduman kuat pecah. Majero. Gane gane sya lasung not Sikkim. Prakenta yang di gane not Sikkim macu. Nagang top sini. Prakenta. Jadi, nemar wa kahewe kamulong ngambilnya ke liti berit. Apa pore ini lu terang dah. Terbaik. Piru lebih kau nuan te. Saya raja nyambut. Great amno aduh. Finally, we are lachung after long journey. Maslam hani juga. Ha. Dia dan tempat iyo driver para kias. Nya kami lu kentut kami. Satu tiga kilo begitu untuk tu. Kadang tu lemon mula jangan hapun senam tu, lalu cuba di mesin maksi. Kau hapun tete, lalu cuma teman driver, lalu teman tu kadang. Dek, kumno sila kendek, ram kendek punya itu tau tak? Yes, very much. Tomorrow morning ini hidup kita baru. Kendek kolong tak? Iru kolong. Devi pat, nak mana fikir sam derja? Dek kumno fikir ngau. Your driver Robert. Hey, kabut. Pi kreat nam kreat. Pi kendek nam kendek macam ini yo ta. Di ni aktris ni ni pat. Kau kau no. Ni ngapas pelat pas ni tengah pelat. Pelat. Pi kendek nam kendek macam ini yo ta. Jadi kena tak kuduk kan balik kita abalak bahawa nyuwan sini ru untuk kami kita tengah dah pengen kawan sini sal lacung ru. Lacung. Teka dari siapa ini jaka? Ya. Siapa ini jaka? Lacung. Sikim. Sikim. Not Sikim. Not Sikim kadang. Kajengai kuba kan no? Nagang top. Ani ni cuma kali satu. Hendai kenta. Hendai bawang banyuwan Sikim ni lah. Masuk pay Sikim ni ni iu tak ada. Hendai. Ia berjanjian kita macam kali hadu kerakentang hendak kentang macam orang kuai Indonesia jika betul. Kau yang best kau driver lu pelan kita kau bayi yang terkait hendak kau nyasar mungkin kau driver lu mah nasihat kita kau mentaikan.